ni, cerita kan pasal ni. Sekarang ni kan, orang kan suka macam komen kat Instagram, benda baik, benda buruk kan. Tapi tentang kita punya rakan hati seorang ni, dia dah berubah jadi lebih baik. Lebih cantik. Lebih cantik dan lebih baik lah orang kata kan. Pun kena komen negatif. Pun. Tak tahulah nak cakap macam mana. Jom kita call Jihan, kita tanya apa komen Jihan tentang masalah yang melanda Jihan. Bila dah masalah? Cantik. Masalah ni. Susah je cantik ni. Ha. Cepat tanya. Okey, Jihan. Jihan Musa. Ini awak dapat banyak sangat komen negatif bila awak dah semakin cantik. Dulu masa nak kata dulu tak cantik tu taklah tak cantik. Alah, aku cakap jelah buruk kau susah pun. Ai tak baik cakap macam tu sebab kau natural beauty babe. Jadi apa komen Jihan ni bila benda-benda yang orang kata tak relevant ni berlaku? Ha. Betul. Saya setuju dengan Nabil. Memang tak apa nak relevant lah sebab aku pun tak saya pun tak apa nak faham. Tiba-tiba soalan tu akhir-akhir ni tiba-tiba muncul. Secara tiba-tiba saya di-attack dengan soalan yang kata dah cantik tu baguslah alhamdulillah. Tapi yang kata pergi buat apa, buat pembedahan lah, pergi buat ubah wajah semua tu. Tak payah. Memang saya nafikan lah. Benda tu memang tak buat pun. Kenapa nak ubah? Kalau ada ubah pun saya rasa gigi je. Dulu gigi mancung. Sekarang bila gigi tu dah pakai besi tu, 3 tahun. Berubahlah dia. Dia tarik ke dalam. Bila tarik ke dalam, segala rahang, segala apa semua. Agaknya lah dia punya alignment ke apa. Itu yang, lain. Itu yang dah muka tu dah berubah sikit lah. Dah cantik. Itu je. Saya bukan saya pun. Saya satu-satu saja yang pakai braces pun memang akan... Memang akan berubah. Isteri saya pun pakai braces dah berubah dah sikit muka dia. Dah macam muka saya. Aku tak tanya bini kau. Tapi bini kau memang cantiklah daripada Azali. Alright, terima kasih. Jihan Musa, terima kasih untuk komen-komen tu. Jadi kepada yang asyik nak negatif je tu, pergi-pergi ambil air semayang pergi semayang, ya? Itu pergi dentist lah. Terima kasih banyak, Jihan. Bye-bye. Okay, bye Nabil. Bye Lofa.